Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, saya Azizul ataupun hashtag Haval Seri Malaysia. Hari ini kita nak deliver satu kereta Haval H1 Bravo warna merah yang depan ni. Ini kita hantar terus kepada customer. Okay, sebab lepas ni customer habis kerja boleh terus ambil kereta lah. Kita hantar terus ke rumah. Okay, Haval H1 harga bermula RM55,950. Jadi ada dia datang dengan enjin 1.5 BVT enjin dan ada 4 pilihan warna, iaitu merah, orange, putih ataupun silver. Jadi customer hari ni Miss Ruby pilih warna merah. Sama seperti depan ni. Jadi kita hari ni nak hantar kepada customer terus ke rumah. Jadi kepada customer yang nak datang test drive atau nak miliki Haval H1 yang baru, boleh jumpa dengan saya Haval Seri Malaysia ataupun layari kita punya Facebook ataupun Instagram hashtag Haval Seri Malaysia. Jadi kita jumpa nanti, lebih info jumpa saya. Terima kasih.